Adi. Okey, Mak. Okey, Mak. 30 saat. 30 saat saja masuk berikan. 1, 2, 3. Okey, kita tengok. Orang dah api je bro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tolak ya. Tolak boleh dibenarkan tolak Tolak dibenarkan. Kalau boleh tahan gini tepi. Okey, kita akan menolong. Ada Mazda. Masih lagi apa orang? Ayat ni. Volkswagen. Volkswagen takut lagi tau. Tangan panjang dah. Tapi ganda bawah. Gua terbuka bawah. Okey, cepat. Bisa orang. Okey, Musa. Sini yang Musa. Pek. Syahid. Okey. Peluk. Satu, dua, tiga. Nisan Pak orang, Volkswagen seorang. Okey. Okey, kumpulan. Okey. 30 saat. Belakang. Sentuh belakang je. Puncak dah belakang. 30 saat. Bermula sekarang. Kita diuji dengan hidayah Tuhan, moga selamat kita hadapi. Ucapan salam untuk semua, semoga berbahagia mendapat rahmat limpah kurnia Tuhan yang Esa. Terima kasih daripada kami, berpesan mengingati agar tak lupa diinsafi untuk tanda iman di hati. Hidup di dunia insan mudah alpa dan leka, pentas persinggahan. Okay, sekarang kita berada di rumah modal. Misi mengajak Ayah Ngoh untuk menyertai Family Day 2019. Okey. Ni ke Ayah Ngoh. Okey. Apa respon? Ayah Ngoh, anak-anak buah nak dengar ni. Nak dengar Allah kata sekali. Okey, insya-Allah. Ayah kata insya-Allah. InsyaAllah. Ayah akan join. Family Day. Best kali ya, best. Best. Orang setuju tak? Setuju? Setuju tak? Setuju? Setuju? Setuju. Yeah, okey. Tepuk tangan.